Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia. Akhirnya, Azmin bertemu buku dengan Ruas. Kali ini dia akan bertemu dengan seorang calon yang bakal ditakutinya, bakal akan menjadi musuh politik nomor satu dia tak lama lagi. Dia akan berjumpa dengan seorang calon yang boleh mengalahkannya di Hulu Kelang. Kita tengok nanti adakah orang Hulu Kelang masih lagi terima pengkhianat parti seperti Azmin Ali. Kita akan lihat bagaimana mereka menerima dia. Adakah mau terima dia atau tolak dia? Dan kalaulah dia kalah lagi kali ini kepada seorang wanita pula, memang sah-sahlah Azmin punya politik sudah tamat. Pada PRU yang lalu kalah. Kalau PRN pun kalah, memang sah kalah lah tu. Tapi kalau dia menang tak apalah. Maksudnya orang sudah ampuni dia, orang sudah lupakan semua kisah lama dan mahu untuk dia tetap berkuasa. Azmin menepati ramalan berjumpa dengan Juwairia, Juwairia di Hulu Kelang. Dato' Seri Muhammad Azmin Ali menepati ramalan apabila diumum sebagai calon mewakili Perikatan Nasional PN bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang dalam pilihan raya PRN 12 Ogos ini. Pengumuman itu disahkan dan telah dibuat oleh pengurusi PN sendiri, Tan Sri Mahyadin Mak Yasin, pada satu majlis. Majlis pengisytiharan calon PN bagi PRN Selangor di Padang Taman De Medan di sini pada hari ini. Dengan pengumuman itu, bekas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri itu yang sebelum ini menyandang-penyandang kerusi DUN Bukit Antarabangsa akan bertembung bekas Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Melawati Juwairia Zulkifli. Kita akan tengoklah di sana nanti. Kedua-duanya mereka ini bukanlah pernah bertanding di DUN Hulu Kelang ini. Kedua-duanya berasal daripada DUN yang berbeza, iaitu di DUN Bukit Antarabangsa untuk Azmin Ali dan DUN untuk Bukit Melawati untuk Juwairia Zulkifli. Sebelum ini Muhammad Azmin yang juga bekas ahli parlimen Gombak membayangkan tidak bertanding pada PRN kali ini. Dengan alasan kononnya bagi memberi laluan kepada calon muda yang berpotensi dalam PN untuk bertanding. Ya ke? Muhammad Azmin yang juga ketua penerangan PN sebelum ini memenangi kerusi DUN Bukit Antarabangsa atas tiket Pakatan Harapan. Waktu itu tiket Pakatan Harapan. Sekarang dia terpaksa lari daripada Bukit Antarabangsa sebab dia tahu di DUN Bukit Antarabangsa itu dia menang di Pakatan Harapan. Jadi kalau dia bertanding sana lagi, boleh sah-sahlah dia kalah kerana dia sudah dianggap sebagai pengkhianat di sana. Pengkhianat kepada parti PKR kerana dia lari dan menyebabkan tumbangnya Kerajaan Pakatan Harapan yang lalu. Susulan perpindahan itu, PN menampilkan peguam yang juga aktivis kemasyarakatan itu Sasha Laina Abdul Latif untuk mempertahankan DUN Bukit Antarabangsa. Sasha Laina pertama kali diturunkan PN pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu di Parlimen Ampang, namun tewas teruk. Turut diumumkan pada majlis yang sama malam ini ialah nama anak bekas pengurusi perhubungan UMNO Selangor, Tan Sri Noh Omar, iaitu Nurul Sazwani, sebagai calon di DUN Permatang. Selain Ketua Sri Kandi Bersatu Datuk Sri Rina Harun di DUN Batu 3. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita akan menantikan lebih banyak lagi pengumuman demi pengumuman selepas ini. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Wow, tajuk berita kali ini, mereka bawa duit, cuba beri di komplek PAS sejumlah 1 juta ringgit Malaysia. Wow. Sekali lagi, mereka bawa duit, cuba beri di kompleks PAS sejumlah 1 juta ringgit Malaysia. Daripada bharian.com, 23 Julai 2023.
Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Menteri Besar MBI Kedah iaitu Muhammad Sobri Osman menafikan terbabit dalam kegiatan rasuah dan salah guna kuasa dalam isu unsur nadir bumi RII yang berjumlah 13 juta ringgit Malaysia. Sebaliknya, beliau menegaskan nilai 13 juta adalah jumlah pelaburan yang dibuat pengurusan MBI terdahulu di luar negara dan pihaknya sedang berusaha mendapatkan wang berkenaan kembali. Katanya, saya diamanahkan untuk menjaga MBI untuk membangunkan ekonomi negeri. Bukan setahun dua saya mengikuti angka pendapatan Kedah. Pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun, katanya. Sanusi kena jawab yang ini. Dan negeri Kedah, betulkah apa yang disebut ini, yaitu pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun. Kenapa ya? Dan ini pengakuan beliau sendiri, negeri kita miskin. Saya mencari sumber baru kepada Kedah. Saya bekerja bersungguh-sungguh dan kita menemui RII. Kalau kita baca jadual berkala unsur, ada 17 elemen RII di dalamnya. Mineral ini perlu digali dan dilombong dengan kaedah melombong baru dan berbeza, menggunakan kaedah in situ leaching ataupun ISL, di mana ianya ditebuk lubang seluas 4 inci, kedalamannya boleh 7, 10 atau 15 meter. Kemudian ada pipe secara horizontal untuk mengumpulkan mineral. Di atasnya diletak pipe dan dimasukkan chemical untuk menghasilkan tindak balas. Katanya ketika berucap pada cemerlang gelombang Perikatan Nasional di Padang Awam Kuala Ketil malam tadi. Rabu lalu, Muhammad Sobri dan seorang pengarah syarikat ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia kerana dipercayai telah terbabit dalam salah guna kuasa dalam sektor pelombongan membabitkan nilai 13 juta. Muhammad Sanusi kemudian menjelaskan beliau terbabit secara langsung dalam urusan RII, termasuk berusaha untuk mendapatkan prosedur operasi standar SOP daripada Kementerian Tenaga dan Sumber Alam, kini Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim sejak 3 tahun yang lalu. Katanya, saya tak berhenti jumpa Menteri Besar, Setiausaha Kerajaan Negeri, Pengarah Pejabat Tanah dan Galian PTG dan Jabatan Pengarah Jabatan Mineral dan Geoscience GMG untuk kita dapat kelulusan, tapi tak berhasil. Malangnya ada orang datang mencuri RII dan pencuri sudah ditangkap sedar tidak wah, katanya. Tiba-tiba kita dikaitkan kita mencuri dan Menteri Besar melindungi kita. Dan bukti yang dikemukakan adalah surat PTG kepada MBI Kedah dan seorang bernama Ho Chung Meng. Jika setuju, salah kena denda kompaun dan denda itu dibayar oleh Ho Chi Minh. Ketika terima surat itu, saya tak nak terima dan saya berjumpa pengarah PTG minta jangan letak nama MBI kerana akan mencemar nama baik MBI dan Menteri Besar. Tetapi pengarah pendakwa raya maklum kita pemegang lesen sah kawasan ladang hutan, maka kena letak nama MBI dan bukan sebab kita mencuri, katanya. Beliau berkata perkara ini sudah dijelaskan Datuk Seri Muhammad Sanusi Madnor beberapa kali, namun enggan diterima pihak yang mendakwa berlaku rasuah dalam MBI. Angka 13 juta yang disebut itu bukan zaman kita. Zaman dulu pelaburan MBI luar negara dan kita berusaha mendapatkannya balik. Tiba-tiba dikaitkan dengan RII, katanya. Oke, itulah penjelasan yang amat-amat bagus daripada beliau. Walaupun begitu, ada satu yang saya sangat terkesan dan saya sangat tertarik dengan fakta yang disebut olehnya, yaitu dia kata negeri kita miskin. Dan bukan setahun dua saya mengikuti angka pendapatan Kedah, katanya. Pendapatan Kedah hanya sekitar 600 juta ke 700 juta setahun. Tak pernah cecah 1 bilion setahun. Jadi ini Sanusi nak kena terangkan kepada rakyat negeri Kedah macam mana untuk nak majukan Kedah. Saya doakan semoga semua berjalan dengan lancar dan baik. Kebenaran perlu ditegakkan. Kita akan tahu tak lama lagi siapa yang benar, siapa yang tak benar. Jadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berikut ialah 7 kegagalan
lepas. Dan ini masa untuk rakyat di tiga buah negeri untuk membuat perubahan. Sudah tiba masanya untuk gelombang merah biru mengambil semula, mengambil alih untuk tiga buah negeri di bawah pentadbiran PAS, iaitu negeri Kedah, Kelantan dan Terengganu. Itu kata daripada ahli jawatan kuasa Induk Parti Amanah Negara atau Amana, Faiz Fazil. Beliau yang juga adalah bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Permatang Pasir menegaskan, selama ini kegagalan PAS mentadbir tiga negeri itu telah menyebabkan anak muda terpaksa melantau keluar daripada negeri-negeri tersebut untuk mencari rezeki. Katanya, hakikatnya PAS telah gagal menguruskan ekonomi di tiga buah negeri ini dengan baik. Hidup rakyat yang sejahtera bergantung kepada pertumbuhan ekonomi sebuah negara, katanya dalam satu kenyataan media pada hari ini. Sehubungan daripada itu, PAS dan Perikatan Nasional PN wajib dijatuhkan untuk memastikan masa depan lebih baik untuk anak muda di tiga negeri berkenaan, katanya. Beliau kemudiannya telah memperincikan 7 kegagalan PAS dalam menguruskan ekonomi di tiga buah negeri berkenaan, iaitu yang pertama, sumbangan ekonomi terlalu kecil walaupun saiz negeri yang amat besar. Katanya Kelantan, Terengganu dan Kedah hanya menyumbang sebanyak 1.8%, 2.5% dan 3.4% keluaran dalam negara kasar KDNK pada tahun 2022, iaitu jauh berbeza daripada sumbangan 7.4% Pulau Pinang dan 25.5% Selangor. Katanya data ini jelas menunjukkan PAS telah gagal mengembangkan ekonomi negeri, apatah lagi untuk menggalakkan ekonomi bernilai tinggi. Kedua, ujar Faiz lagi, PAS juga telah gagal menjaga siswaza, yang mana Kedah dan Terengganu mempunyai gaji pendengah golongan itu terendah di seluruh Malaysia. Misalnya pada tahun 2021, sebanyak 50% siswaza di Kedah hanya berpendapatan di bawah RM3,138 Malaysia. Katanya tidak hairanlah ramai anak kelahiran negeri ini yang berkelulusan tinggi terpaksa merantau ke Pulau Pinang, ke Selangor atau ke Kuala Lumpur untuk bekerja. Tambahnya lagi, gaji pendengah siswaza di Selangor ialah RM4,130. Bukanlah sebab Kuala Lumpur itu tidak berada di Kedah, tetapi pentadbiran PAS di negeri itu sendiri yang gagal, katanya. Jelasnya ketiga pula adalah PAS telah gagal mewujudkan peluang pekerjaan bernilai tinggi, iaitu setinggi manapun kelulusan akademik, Kedah, Terengganu dan Kelantan tidak mampu untuk menyediakan peluang kerja berkemahiran tinggi yang bersesuaian dengan kelayakan akademik mereka. Ini terbukti apabila peratusan pekerja mahir di Kelantan, di Kedah dan Terengganu hanya 23.2%, 26.7% dan 22.4% pada tahun 2021, iaitu sangat jauh berbeza dengan 36.2% di Pulau Pinang dan 35.4% di Selangor. Keempat, kata beliau, PAS telah gagal menyediakan kemudahan paling asas, iaitu data rasmi menunjukkan hampir satu daripada tiga rumah di Kelantan tidak ada bekalan air pipe. Lebih teruk lagi, katanya, hanya 15.4% isi rumah di Kelantan menikmati perkhidmatan kutipan sampah di rumah, dengan peratusan di Terengganu dan Kedah juga amat menyedihkan, iaitu masing-masing 24% dan 52.7%, berbeza dengan hampir 80% di Pulau Pinang. Katanya, kata beliau, politik Islam dimainkan oleh PAS, tetapi kebersihan diutamakan Kerajaan Pulau Pinang bagi memenuhi tuntutan Islam, katanya. Kelima, katanya, PAS telah gagal membasmi kemiskinan, iaitu Exco Kelantan menikmati kemudahan kereta Mercedes. Negeri itu merekodkan kadar kemiskinan mutlak paling buruk di semenanjung Malaysia, iaitu 12.4%. Manakala Kedah pula merekodkan kadar kedua terburuk dengan 8.8%. Tetapi negeri di bawah Pakatan Harapan PH mempunyai kadar kemiskinan mutlak terendah, iaitu di Selangor mencatat 1.2% dan Pulau Pinang pula sebanyak 1.9%.
Membasmi kemiskinan sangat dituntut Islam, tetapi ia bukanlah agenda pentadbiran PAS, katanya. Kegagalan ke-6 PAS pula ialah PAS tidak dapat menarik masuk pelabur-pelabur asing ataupun tempatan yang tinggi. Dengan sekian lamanya, parti itu mempunyai rekod buruk dalam aspek berkenaan, termasuklah di Kedah, kata beliau. Pada tahun 2021, menurut Faiz lagi, sebanyak 99.7% pelaburan asing diluluskan dalam sektor pembuatan Kedah, tertumpu hanya satu lokasi, iaitu di Kulim High Tech City. Namun secara khusus, ini adalah hasil usaha agensi Kerajaan Persekutuan, dan mana pelaburan dibawa masuk oleh Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Manor. Di mana? Mana pelaburan yang dibawa masuk? Tak ada kot. Atau ada? Kita pun tak pasti. Katanya sibuk nak berpolitik setiap hari sehingga lupa untuk tanggungjawab hakiki untuk memajukan ekonomi negeri. Malah banyak projek yang diumumkannya masih tidak nampak hasilnya lagi, kata beliau. Beliau berkata kegagalan ketujuh PAS pula ialah ketidakmampuannya untuk menjaga sosioekonomi rakyat dengan isi rumah Kelantan misalnya, merekodkan pendapatan penengah bulanan terburuk di Malaysia iaitu RM3,563 Malaysia pada tahun 2019. Pendapatan penengah di Pulau Pinang pula adalah RM6,169. Di Selangor pula adalah RM8,210. Manakala Kelantan juga sebanyak 66.4% populasi tergolong dalam lingkungan gaji B40, iaitu rekod paling tinggi di Malaysia. Di Malaysia. Sebab itulah ramai anak muda di negeri ini berhijrah ke Selangor dan ke Pulau Pinang. Kerana kemakmuran di Pulau Pinang yang membuatkan Sanusi berusaha siang malam untuk merampas negeri ini, katanya. Tambahnya lagi, kepada Sanusi, angan-angan Mak Jenin memang percuma, katanya. Beliau turut menegaskan Kedah, Kelantan dan Terengganu tidak boleh terus dibiarkan begini. Malah wajib untuk dikalih supaya pembangunan sosioekonomi rakyat dapat dipertingkatkan untuk masa depan rakyatnya. Katanya ini masa untuk gelombang merah biru bersama kita bangkit menumpaskan gelombang hijau yang ternyata gagal. Undi PH tolak PN, tolak Perikatan Nasional, undi Pakatan Harapan, katanya. Diterbitkan di Malaysia Gazette, malaysiagazette.com, diterbitkan pada 27 Julai yang lalu dengan tajuk 7 kegagalan PAS. Ini masa rakyat di negeri, di tiga negeri buat perubahan. Dah jumpa lagi, bye-bye.